Okay, hari ni ini adalah blender vacuum. Saya nak compare apa beza blender yang kita blend dalam keadaan vacuum dengan blender yang blend biasa kat rumah kita tu. Jom. Okay, first saya tengok blender ni power dia 1500 watt. Oh, kuat. 1.5 liter. Boleh lah, standard lah dia punya size. Okay, alright. Sekarang saya nak tengok part dia punya vacuum tu. Ini cover untuk bagi dia senyap. Macam kita tengok dekat shopping mall tu kan, ataupun orang buat ice blender tu, tak nak bagi bising sangat, dia pakai penutup ni. Okay, sekarang dia punya nak vacuum tu dekat sini. Nampak ni, perasan tak sini? Kan? Saya boleh tarik, tolak, tarik. Okay, ini angin tu akan disedut daripada dalam lubang ni. Ada nozzle ni. Dia akan ada saluran tepi sini, keluar dekat celah untuk bergerak ni. Okay, dan pump tu akan ada kat bawah ni, dekat dalam ni. Dekat dia punya body bawah ni. Pump tu akan mengeluarkan angin saja. Dia akan sikit cut. Yang tu dia keluarkan angin. Bila dah keluar angin, baru kita blend. Blend tu saya nak tahu beza dia macam mana. Teruk sangat ke? Adakah relevan kita nak beli blender yang ada vacuum ni? Okay, ni okay. Okay, saya ada dua cawan ni. Saya nak buat air avocado coklat. Avocado coklat sini, susu full cream. Dan saya akan, untuk pemanis ni saya akan letak tambah lagi creamer manis. Cuma ini yang pakai sihat sikit lah, tak pakai gula putih. Okay. Okay, avocado separuh saja. Yes. Okay, coklat sikit. Ni coklat pahit sikit ni. Creamer manis sikit je. Dan ais. Kita buat dua cawan, separuh-separuh. Okay. Alright. Okay, letakkan. Saya ambil penutup dia. Saya lockkan bagi kedap udara. Okay, tutup sini dan tutup. Okay, saya tekan butang on dia. Dia ada timer ni 3 minit. Saya boleh tukar ni, ikut ni ada speed sampai 10. Lepas tu saya boleh timing dia. Saya nak blend ais, dia dah siapkan berapa kuat dan berapa lama. Ikutlah. Ini ada lagi gedik-gedik dia nak kacang, nak buat jam macam mana guna kacang. Ikutlah. Saya nak pakai ais. Dia sekejap je. Dan saya akan tekan start. Saya tak nak guna vacuum dulu. Saya nak start je terus. Dan tekan start. Settle. 15 saat. Ini yang bukan vacuum Ini saya tak vacuum. Saya nak compare je kejap lagi. Penuh cawan. Cawan ni penuh terlebih sikit. So saya terpaksa minum sikit. Sekarang saya nak buat yang vacuum pula. Susu, coklat. Kalau korang ada gula yang sihat sikit, pakailah gula yang sihat. Okay. Dan ais. Okay, nampak tadi sini ais tau. Saya pergi ke vacuum dulu sebab saya nak vacuumkan dulu. Saya start vacuum. Ini dia tengah keluarkan udara yang ada dalam kita punya blender ni. Tapi dia takkan sampailah betul-betul vacuum. Maybe 90% vacuum ataupun 80% vacuum. Depend pada kekuatan kita punya blender yang untuk buat vacuum ni. Okay, settle. Kita blend. Saya pakai mode ais tadi. Sama, 15 saat. Start. Beres. Dan saya tuang. Alright, ini dia punya result pertama. Sama saja. Dia tak banyak beza sangat. Rasa pun sama. Ini untuk kes ni.
Sekarang kita try air jus yang lain pula, yang akan buatkan, biasanya bila kita blend, benda tu berbuih. Kalau jenis ni dia memang blend tak ada buih pun. Kalau kita vacuum ke tak vacuum, jenis tak berbuih. Saya nak try jus yang kalau kita blend akan berbuih. Sekarang saya ada 2 nanas ni, sebiji nanas yang saya bagi 2. Simply saya masuk sebiji nanas ni, tak tahu boleh ke tak, kena potong ke tak. Okey. Ini yang pertama, tanpa vacuum. Ini jus, pure jus. Tadi tu saya dah buat campur dengan susu. Sekarang dengan pure jus pula. Saya tuang. Ini yang mula kita nampak perbezaan dia. Okey. Nampak tak jus tu penuh dengan buih tau. Sekarang saya akan gunakan nanas yang kedua. Saya potong dulu. Sebelum tu, slot sponsor. Kalau korang orang bisnes dan nak belajar buat copywriting supaya orang rebut bisnes tu bukan cabut, pergi ke naktarikpelanggan.com. Dah, jom sambung. Sama juga, separuh biji nanas saya dah potong-potong. Saya start vacuum. Okay, settle. Saya pergi tukar kepada fresh dan blend. Alright. Tak pas sikit. Tengok, saya nak release dia punya tekanan tu, dia akan ada perubahan pada kita punya krim, kita punya jus tau. Saya akan release tekanan dia. Nampak dia punya jus tu macam sup, jadi apa, macam terpendap kan. Okey, kita tengok beza dia. Okey, saya tuang. Okey, korang boleh nampak beza tak? Alamak, depan-depan ni tak apa nampak sangat lah, sebab cawan ni pun cawan gelap. Okay, tengok compare dua-dua texture ni. Okay, ini yang kita vacuum, texture dia tu smooth sikit. Kalau kita tengok yang ini kita tak vacuum, dia berbuih. Dia jenis banyak buih. Yang ini jenis macam padat sikit, dia kurang buih. Yang ini banyak buih. Ini kita punya blender biasa. Ini blender yang vacuum. Yang vacuum lebih tepu, lebih sedap. Yang tak vacuum ni macam jus biasa, berbuih, macam banyak berbuih tu kan. Okay, sekarang apa kelebihan dia? Kenapa nak kena vacuum ni? Takkan setakat nak menyedapkan sikit sebab kita rasa lebih creamy saja. Macam no point nak spend sampai 1000 lebih. Ini pun kira yang blender yang vacuum yang agak murah. Yang mahal ada branded sikit. Harga dia maybe 2000 lebih macam tu. Ini dalam 1000, kalau dapat diskaun maybe dalam 900 macam tu. Kita tahu bila kita blend dalam vacuum akan dapatkan output yang lebih creamy, di mana kita punya jus ni kurang ada oksigen yang bergabung. Ini kita berbuih, ni dalam dia ada oksigen, ada angin-angin yang kita blend, dia akan bercampur dengan udara, jadi dia akan ada berbuih lah, halus kan, sebab dia blend dengan laju. Bila tak ada udara dalam kita punya vacuum ni, dalam kita punya blender ni, dia vacuum, dia tak adalah vacuum full sangat, ada udara sikit sebab dia tak fully vacuum, dalam 80% macam tu kot. Bila dia blend macam tu, kita punya bahan yang kita blend ni, jus yang kita blend ni, dia akan kurang campur dengan udara. Bila kurang campur udara, kurang oksigen. Bila kurang oksigen, dia akan kurang risiko untuk kita punya jus tu teroksidize. Akan kurangkan risiko untuk teroksida. Teroksida ni macam mana? Korang pernah potong apple tak? Apple tu kalau kita biarkan sahaja dengan dia punya ada kulit semua kan, dia boleh tahan lama. Tapi bila kita potong je apple tu, kita biar dekat luar, sekejap je dia dah lembik, lepas tu dia dah warna macam perang-perang sikit. Apple tu dah mula teroksida. Nampak? Bila dah teroksida, dia punya kualiti dah kurang, dia akan cepat busuk. Lepas tu dia akan, nutrisi dia mungkin terefek. Itu mungkin kalau orang biologi boleh cerita sikit lah bab benda ni. Orang yang dalam bidang pemakanan boleh share sikit tips ataupun info pasal benda ni. Cuma itulah, kita obvious yang kita boleh nampak benda tu teroksida. Buah nanas ke, buah apple ke, kebanyakan buah lah. Kalau kita simply dah potong, kita biar, dia akan teroksida. Dan dia dah tak tahan lama. Sama bila kita buat jus, sama macam kita buat jus. Kalau jus ni dah penuh buih dalam ni, jus ni tak akan dapat tahan lama. Sebab dia akan teroksida. Sebab banyak oksigen dalam ni, duk tengah-tengah dalam larutan ni penuh dengan oksigen. Sebab tu dia tak tepu. Kalau macam ni, dia tepu, dia kurang oksigen. Jadi dia akan tahan lebih lama. Contoh kalau kita buat jus untuk anak pergi sekolah, budak tu punya jus boleh tahan lama sikit. Kalau biar sampai tengah hari, silap jus tu dah rasa pelik dah. Kalau ada solution macam ni, kita vacuum blender tu, jus ni akan tahan lama sikit. Kalau kita sejukkan, dia akan tahan lebih lama. Tapi point dia, bila ada oksigen, kita punya jus ni akan teroksida. Sama macam buah biasa. Sebab kita memang obvious,
kita tahu bila buah tu dipotong biar kat luar, dia akan teroksida. Berbalik pada blender ni, korang rasa macam mana? Kalau pendapat saya, nak dapat blender kuat tu 600 tu 700 okey. Bila 900 ke 1000 ni, untuk tambah dia punya fungsi vacuum tu depend pada keadaan. Kalau kita selalu buat jus dan jus kita tu kita nak simpan lama, ianya agak relevan. Kalau bagi macam orang macam saya tidak buat jus sangat. Tapi saya kalau buat jus pun saya buat macam campur susu. Bila dah campur dengan susu, susu tu cair. Susu tu cair, kita campur dengan buah. Jadi dia dah jadi larutan tau. Dia tidaklah akan berbuih macam ni. Kalau kita pakai blender biasa pun dia tak akan buih. Kalau kita dah campur dengan susu. Tapi kalau pure juice, dia akan berbuih. Okay? So, korang decide. Yang penting kita dapat knowledge hari ni. Apa kesan dia kalau kita blend dalam keadaan vacuum? Apa kelebihan dia? Apa pro and cons dia? Harga dia tinggi. Kelebihan dia, kita dapat buang udara yang ada dalam kita punya makanan ataupun jus yang kita blend tu. Dia akan jadi lebih creamy, dia lebih tahan lama. Tapi depend lah. Kalau kita memang blend terus guna, macam no point. Kalau kita blend dan memang kita nak guna lama, itu ada point. Okay, itu saja. Saya harap perkongsian saya ni bermanfaat. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Wak Syafiq. Assalamualaikum.